Hello guys, welcome back to my channel. Okay, kali ni kita nak sambung dengan drama spontan episod 3 pula, Cinta Monyet. Let's go. Kepada Asif, saya selalu tengok awak kat sekolah. Saya tengok awak dalam kelas. Saya suka tengok senyum awak. Senyum awak tu boleh buat saya ni tak keruan. Sebenarnya saya lama dah suka kamu. Harap awak sudi baca surat dari saya ni deh. Dan saya harap awak pun suka ke saya juga. Yang ikhlas, Sai. Wah, ni zaman-zaman sekolah. Jadi budak sekolah. Semacam macam tu. Hai awak. Hai. Awak dah dapat tak surat? Ada. Kenapa surat tu dulu? Cinta. Sebenarnya saya lah bagi surat tu kau. Saya lama dah suka kau. Saya sok mau tengok awak masuk kat sekolah. Tengok awak duduk makan. Tengok awak duduk belajar. So boleh tak kalau kita geng ni? Boleh. Ni apa? Ya. Nak telefon awak. Nanti senang kalau kita nak gayuk ke orang. Gayuk. Tahu tak gayuk tu ke apa? Tak tahu. Kita telefon lah deh. Nombor telefon awak apa? 01 01 01 08 07 08 07 08 02. Okey, nanti saya Asif ya. Weh lah. Nanti kita jumpa esok deh. Kita jumpa esok. Balik dah. Balik dah. Nanti kita jumpa esok. Janji dah, jumpa esok deh. Gini. Okey, bye. Bye. Sedang hangat bercinta lah ni konon-konon. Cepatlah. Cepatlah sih. Balik. Itu balik. Pergi jalan-jalan, Dok. Ya,
Jalan kaki je lah. Aduh. Oh, yang ni ada Syazmi. Tak boleh sih hubungi kita ni.
yang saya baru tahu ke. Lepas habis ngaji ni, kita jumpa pulak ko. Jadi kita pancik ko. Tapi yang sebenarnya lah, lupa sign kan? Kita tak boleh sign lagi. Tak boleh sign lagi. Tak boleh lagi. Saya balik pula. Sampai di sini saja setakat ni. Nanti kita sambung lagi episod yang lain. Tapi buat masa ni, kalau tanya aku, yang paling aku suka episod 7. 7 memang aku gelak dari mula sampai akhir. Memang terbaik. Pada korang yang belum subscribe nanti, korang subscribe channel ni untuk next reaction punya video, right? Jangan lupa tekan bell buttonnya. Okay, di sini brother. Okay, see you next time. Bye.